Assalamualaikum sahabat-sahabat semua. Saya tengah berada di kebun. Hari ni saya buat kebun dekat kebun bapa ya. Buat jalan dia sikit. Lepas tu cuci dia punya parit, repair sikit dia punya jalan. Lepas tu kita keluar balik lah. Nak pergi kita sendiri punya kebun dulu. Lepas tu tengah hari ni saya nak kongsi kita makan tengah hari, rehat tengah hari. Kita nak kongsi makan apa ya. Kita ada ketam masak sos. Lepas tu ikan gembong sama nasi putih ketam ni saya beli dengan kawan tadi pagi tadi dekat rumah dia dapat semalam banyak. Saya cuma beli 2 kilo aja. Okey, kita makan itu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Tangan dah cuci ya. Dah cuci. Lapar saya. Lapar sebab kita pagi tadi tak makan, kita minum teh dia. Lepas tu kita turun kerja. Bismillah. Makan ketam ketam ada telur. Ini biasa makan ketam ni. Kalau makan dengan nasi ni tak berapa sedap lah. Kalau kita nak makan ketam ni, kita makan je ketam, tak payah makan nasi. Itu baru sedap. Pasal dia banyak tulang kan, kita payah nak makan, lambat. Kalau saya lah, orang lain saya tak tahu. Makan lah. Okay, jemput. Isteri saya yang masakkan saya. Bukan saya sendiri masak, isteri saya masak. Kita baru rehat tengah hari ya. Kita tahu sekarang dah pukul berapa? 1 lalu adalah. Kita tengok jam juga tadi. 1 ke 2 jam tu. Di sini kerja kita masih banyak lagi. Dalam hari ni ataupun besok baru habis. Besok kita keluar, kita buat orang punya jalan, punya parit dulu, meminta tolong. Kita buat untuk kawan saudara. Sewa excavator ni sejam, kalau orang nak pakai dia sejam RM100, 1 jam.
Dia orang pun baru sampai. Dia orang balik rumah tadi. Saya minta hantarkan bekal. Rasa makan. Kita masak macam ni tak ada kuah ke, payah kita nak makan nasi kering. Kalau masak senggang ke, masak rebus, baru sedap kita makan, ada air. Tapi kalau nak bawa bekal macam ni, jalan dekat hutan, dekat kebun, payah, takut tumpah pula. Jadi masaklah kering. Okey, jom makan. Saya lambat makan ketam ni sahabat. So, dia kulit dia. Satu saya suka makan nasi dulu, lepas tu baru makan ketam. Pasal makan nasi dengan makan isi dia, kita nak ambil payah, lambat. Sepit je, sepit. Ikan kembung. Ikan kembung. Ikan kembung goreng. Ikan kembung goreng. Malah nak balik tadi, pasal jalan rosak, jalan teruk, licin. Kita suruh anak kita balik ambil nasi, dia yang balik bawa motor, jatuh parit. Motor tak jatuh, dia sendiri jatuh parit. Rebah dia kata. Tak apalah, dia tak ada apa-apa. Kalau tak ada yang lain, sedap juga ikan kembung. Okay.
Habis. Ketam masih banyak. Ketam masih. Nanti lepas makan, kita makan. Lepas makan nasi. Kita tak pandai. Makan nasi, makan ketam. Lambat. Okay, habis.